Assalamualaikum, selamat petang. Hari ni saya baru balik daripada GNT. Just nak berkongsi sedikit info-info terkini, apa yang saya tahu tentang Black G, King Blaster dan sebagainya. Jadi hari ini saya masih nak bercerita pasal kunyit hitam lagi. Yang mana kunyit hitam yang saya tekuni lebih kurang 3 tahun. Dan banyak perubahan-perubahan baru yang akan dilakukan oleh pihak syarikat sebenarnya. Yang mana kita dalam proses rombakan besar-besaran untuk memastikan Black G terus maju dengan perancangan ataupun strategi perniagaan yang lebih baik lah, untuk kebaikan kepada pelanggan semua. Yang mana hari ini saya masih nak berkongsi lagi tentang manfaat yang kita boleh dapat, boleh dapat daripada Black G ni. Sebab saya lebih dah buat hampir 3 tahun Black G, yang mana manfaat pertama yang saya ingin kongsikan ialah dari segi kesihatan pengguna yang amalkan kunyit hitam ni memang sentiasa bertambah baik lah. Sebab saya ada beberapa contoh customer yang mengidap penyakit kanser, satu daripada Sabah dan satu daripada Singapura dan satu daripada Johor Bahru sebelum ini, yang mana sejak dia amalkan kunyit hitam Black G capsule, Black G capsule, penyakitnya boleh dikatakan yang satu yang di Sabah tu memang doktor dasarkan dia bebas daripada kanser. Yang di Singapura pun sama, memang dia sendiri berkata memang dia pun dah boleh kata baik, baik 100% dan terus amalkan kunyit hitam Black G. Itu tentang Black G, yang mana saya buka juga kepada rakan-rakan yang kat luar sana yang nak mencari peluang pendapatan, yang mana sekarang ini kita hanya berada dari bekerja dari rumah, dan memang kita sebenarnya tertinggal ataupun hilang punca pendapatan. Jadi kat sini saya nak buka juga peluang perniagaan kepada sesiapa saja yang ingin jadi dropship. Yang mana dropship boleh kata tak keluar modal, maksudnya cuma daftar dekat saya, buatlah pengiklanan yang macam mana saya buat, boleh copy paste apa yang saya gunakan bahan-bahan dia, boleh buat promosi secara besar-besaran. Yang mana sekarang kalau nak gunakan promosi ni, banyak cara yang kita boleh gunakan sebenarnya bila tuan-tuan berdaftar bawah saya sebagai dropship yang telah kita tetapkan harga dan keuntungan yang kita perbincangkan semula lebih tahu dahulu macam mana dia punya peluang yang saya nak bagi tu. Saya berharap kawan-kawan ambil lah peluang ini sambil duduk-duduk dekat rumah, dapat buat satu botol sale pun sehari, alhamdulillah. Kalau dapat buat banyak lagi bagus. Yang mana produk Black G kunyit hitam ni produk yang dikeluarkan oleh pihak Black G dengan kerjasama hasil kajian daripada Mardi yang terbukti dan diberi jaminan keselamatan oleh Dr. Zuraida dari pihak saintis Mardi kita, doktor. Jadi selamat petang juga kepada Cik Husaini Maimun yang tengok live saya sekarang ni. Kalau boleh tolong share supaya lebih ramai kawan yang dapat peluang yang saya kongsikan ini. Memang saya suka berkongsi peluang, berkongsi rezeki kepada siapa sahaja yang nak ambil peluang ni. Peluang tak datang selalu. Kalau kita tak rebut, dia akan berlalu begitu saja. Yang pertama pasal kunyit hitam. Dan alat untuk pemasaran sekarang pun ada yang terbaru yang saya gunakan, iaitu King Blaster. King Blaster ni adalah satu, bukan satu app. Dia ada satu app tapi dalam 8 dalam 1. Maksudnya kat situ kita boleh gunakan untuk WhatsApp, Facebook, Telegram, IG, Tweet dan sebagainya. Ada 8 sekarang yang boleh kita gunakan, yang mana kita perlukan Facebook dummy, IG dummy, semua dummy. Maksudnya kita kena buat
Facebook lain, IG lain, semuanya yang baru, jangan campur yang kita gunakan sekarang. Maksudnya kita just buat yang baru, sekurang-kurangnya ada 150 rakan dan kita update lah satu hari satu ke dua ke, untuk kita hanya nak gunakan sebagai platform untuk mendapatkan nombor ataupun mendapatkan kontak daripada daripada media sosial tersebut. Kalau untuk untuk WhatsApp dan IG, kita perlukan satu nombor nombor perang, maksudnya nombor yang khas untuk kita gunakan sebagai untuk menghantar mesej saja. Mesej itu kita gunakan untuk menghantar mesej, dan bila kita hantar mesej, dalam kita punya copywriting tu kita gunakan nombor telefon kita yang sebenar, sebab dalam masa kita menghantar tu kemungkinan nombor tu akan di-block ataupun di-scut, tapi kita adalah cara-cara macam mana nak mengelakkan supaya tak di-scut ataupun dihalang untuk kita menghantar mesej tu. Semua kena belajar. Jadi memang dari segi kos memang tak banyak sekarang untuk bulan 8 ni, sejak bulan 1 hari bulan 8 ini, kos untuk mendapatkan app King Blaster adalah $35. $35 yang mana kita ada 8 app, sebenarnya ada plus satu lagi 9 app yang kita boleh gunakan untuk kita punya pemasaran. Yang mana juga bila $35 itu untuk tempoh penggunaan sebulan. Okey, bila kita dah daftar, kita dah muat turun semua app yang kita nak guna, dan untuk tempoh 30 hari kita kena top up balik dengan nilai $28 untuk sebulan penggunaan. Tapi kalau kita tak nak gunakan, dia tak ada kontrak, cuma dalam masa peralihan tu, peralihan bulan, okey, macam bulan ni kita ambil, kita gunakan sebulan, lepas tu bulan depan kita tak nak gunakan, kita tak perlulah top up. Tapi bulan ketiga tu kita nak perlukan, kita kena top up. Sebab apa? Kalau mengikut perkiraan saya, sebenarnya kalau kita boleh hantar lebih daripada 1,000 mesej sehari terus kepada pengguna, dia punya kos yang $28 tu jatuh terlalu murah, boleh kata zero cost untuk pengiklanan yang kita buat. Itu yang saya nampak, itu part nombor 2 lah. Tapi yang penting, kita pada saya nak berkongsi kepada kawan-kawan yang dekat luar sana peluang bagaimana nak menjana pendapatan daripada kunyit hitam dan King Blaster. Sebenarnya yang penting hari ini saya cerita asas, kalau nak lebih jelas kena PM saya ataupun WhatsApp saya kemudian. Saya memang buka peluang ini kepada seluruh rakyat Malaysia dan juga kepada siapa saja di luar sana, sebab King Blaster dah masuk antarabangsa bermulai hari ini. Sebab itu dia punya bayaran menggunakan USD. Jadi kat mana saja anda berada, anda boleh gunakan platform ini untuk membuat pengiklanan secara zero cost, yang mana dengan cara macam ini kita boleh meningkatkan pendapatan. Meningkatkan pendapatan kita dengan menjimatkan kos pengiklanan yang kita mungkin ada setengah orang menggunakan Facebook ad, mungkin dia letak RM30 sehari, kalau kita kali balik pun dah RM900 sebulan. RM900 sebulan. Jadi kalau dengan modal yang kita keluarkan, pertama sekali $35, kemudian hanya untuk top up $28. Itu saja modal yang kita perlu keluarkan, dan kita boleh targeted tepat kepada sasaran kita, kepada pelanggan kita. Yang mana macam Facebook, kita boleh ambil data daripada yang like, share dan group. Dari situ kita boleh dapatkan data-data nombor yang mana message terus kepada ada punya messenger. Kalau macam WhatsApp, kita boleh hantar ke dalam grup-grup WhatsApp, yang mana kita boleh join seberapa banyak grup WhatsApp, tapi dalam tempoh 2-3 minit saja untuk kita dapatkan dia punya data, iaitu dia punya konsep, kita sedut, kita susun dan kita tebarkan maklumat.
Dalam masa 5 minit dah settle semua. Cuma yang penting, bila kita nak menggunakan King Blaster punya apps ini, kita kena ada satu handphone lain, yang mana handphone ini tak boleh digunakan untuk benda lain. Sebab bila kita hantar kita punya message, contohlah kita gunakan message untuk WhatsApp, kalau untuk 250 message, berapa lama kita nak anu? Kita setting time dia, mungkinlah kita ambil satu time tu mungkin 1 hingga 2 minit. Kalau 250 mesej, berapa lama dia akan masa? Itulah sebabnya kita perlukan dia, kita panggil satu handphone perang yang kita gunakan untuk menghantar mesej yang kita tak boleh nak guna. Okey, spek handphone yang kita perlu gunakan, kita adakan ialah apa tu? Handphone Android yang dia punya version 10 ke atas yang sebaik-baiknya. Dia punya chip tu lebih besar lah, lebih cepat apa benda. Yang penting kita gunakan untuk penghantaran ataupun menghantar kita punya blast sebanyak yang kita suka. Sebab betul, bila handphone satu, kita kena ada handphone yang lain. Dan kita perlukan juga nombor SIM card perang. Maksudnya SIM card ni kita kena ambil satu Tiontok punya number, yang mana pihak syarikat dah bekerjasama dengan Tiontok untuk membekalkan satu nombor yang kita boleh tukar dalam masa 5 minit kalau kita punya di skat. Maknanya kita boleh tukar nombor baru. Untuk pakai nombor yang baru ni, yang kita perlu ialah untuk WhatsApp dan Instagram. Ni dua yang perlukan nombor, yang lain semua perlukan email saja. Jadi kita kena buat banyak email ataupun banyak Facebook dummy untuk kita punya proses dapatkan data-data daripada Google. Maksudnya daripada internet lah. Maksudnya nombor tu kita akan dapat. Tu saja. Mungkin ada kawan-kawan yang nak bertanya, boleh bertanya dekat saya. Macam mana kita nak gunakan King Blaster? Macam mana kita nak buat duit daripada Black G yang saya usahakan dah lebih 3 tahun ini? Saya memang buka peluang kepada kawan-kawan yang dekat luar sana yang rasa-rasa nak cari duit pendapatan tambahan, boleh WhatsApp dekat saya dekat 016-715-8499 ataupun 019-7508-499. Sebab saya punya live ni memang suka-suka hati saya. Bila saya nak live, saya akan live saja. Tapi untuk dapatkan balik live saya ni, boleh masuk dekat channel YouTube saya dekat www.youtube.com/halimdanga. Yang mana bila saya selesai buat live, biasanya saya akan upload balik dekat channel YouTube saya. Kepada kawan-kawan yang kat luar sana yang memang masih terkial-kial nak mencari sumber pendapatan, saya bagi peluang sama ada nak ambil jadi agent stokis, nak jadi agent dropship saya ataupun stokis Black G saya, boleh, tak ada masalah. Dan juga peluang daripada King Blaster ni pun memang nampak pada saya, dia membuka peluang untuk kita mencubakan diri dalam perniagaan atas langit. Maksud saya perniagaan atas langit ini ialah perniagaan internet yang tanpa sempadan, yang mana kita boleh bekerja 24 jam sehari, 365 hari setahun, yang mana kita boleh on sentiasa. Dengan kalau King Blaster sebenarnya dia ada King Blaster, ada Easy Share dan Skyfront, yang mana kita offer kepada anda semua yang berniaga, boleh letak produk anda di Skyfront untuk perniagaan dalam negara, iaitu untuk dalam negara Malaysia. Dan kita terbalik, untuk Skyfront untuk perniagaan yang boleh menjangkau ke luar negara, dan Easy Share untuk perniagaan dalam negara sahaja. Jadi kepada kawan-kawan yang ada produk, ada perkhidmatan, bolehlah mendaftar di bawah link saya. Link saya nanti saya tulis dalam penerangan untuk video bawah ni. Jadi saya memang berhajat untuk membantu seberapa ramai rakan-rakan yang berminat untuk menjana kewangan. Mungkin buat masa ini tak nampak apalah Cik Alim cakap tu, tapi bila kita boleh berkongsi secara
bersemuka menggunakan Google Meet ataupun Zoom ataupun Microsoft Teams untuk berbincang macam mana untuk menjalankan perniagaan ini. Dengan ini, saya masih buka kepada kawan-kawan yang kat luar sana yang nak tahu macam mana nak buat perniagaan Black G, macam mana nak buat perniagaan King Blaster, bagaimana nak mulakan untuk takaful dan hartanah. Sebab saya memang buat macam-macam perniagaan sebenarnya, semua berdasarkan kepada online saja. Jadi saya buka kepada kawan-kawan yang nak tahu lebih lanjut apa itu King Blaster, apa itu Black G, boleh hubungi saya lah. Mungkin orang tengah fikir apalah Alim banyak sangat projek tu, tapi tak apa, memang saya punya perangai. Yang penting kalau dia online, saya akan buat. Memang saya akan buat untuk online punya pasaran. Dan ini ada satu peluang untuk daripada King Blaster yang terbuka luar sebenarnya. Cuma kalau kita tak rebut, kita rugi. Cuma ialah, tidak ada yang mudah kecuali sesuatu yang Allah mudahkan dalam urusan kita. Jadi kita hanya kena berusaha, kita kena buat dan terus buat. InsyaAllah rezeki kita tetap akan ada. Kepada kawan-kawan yang kat luar sana, boleh hubungi saya, saya ulangi lagi, dekat 016-715-8499 ataupun 019-7508-499. Alhamdulillah, mungkin itu saja perkongsian saya hari ini. Kepada rakan-rakan yang ada masalah kesihatan, boleh dapatkan produk Black G. Yang nak kembangkan perniagaan, boleh gunakan King Blaster, Easy Share dan Skyfront untuk kembangkan perniagaan sampai ke luar negara. Kepada rakan-rakan luar negara yang nak daftar ataupun ternampak video saya ni, macam mana nak join King Blaster, boleh juga nanti WhatsApp dekat saya untuk dapatkan info terkini macam mana. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.